Assalamualaikum. Okay, sis nak masak gulai sotong. Mula-mula panaskan minyak dalam periuk tu. Dan tumiskan satu sudu besar halba campur yang dah dibasuh dan ditus. 4 biji bawang merah, 4 ulas bawang putih dan sedikit halia dihiris dan ditumis sampai naik bau. Sis nak masukkan 4 sudu besar serbuk gulai ikan adabi. You boleh masuk terus macam ni ataupun bancuh dulu dengan air suam pun boleh. Okay, kacau cepat-cepat supaya dia tak hangus. Ha, bila dah rata macam tu, kita masukkan sedikit air. And then biarkan dia pecah minyak. Masukkan air lagi. And sis ulang proses ni sampai 3 hingga 4 kali supaya rempah tu betul-betul garing. And lauk jadi sedap. Okay. Ulang sampai 3 hingga 4 kali. Sis masukkan sedikit kerisik untuk bagi dia pekat. Ha, nampak tu? Dah cantik dah pecah minyak. Masukkan jus asam jawa sebagai kuah. Terung. Kalau nak ganti bendi pun boleh. Ha, itu sotong. Sotong ni sis biarkan seko-seko sebab nanti dia akan kecut. Sebab sotong pun tak berapa nak besar tu. Ha, so, ni sekilo. So, gaulkan rata-rata. And then ni hiasan. Cili besar, bawang besar dan tomato sebiji. Gaul-gaul-gaul rata-rata. Guna periuk ni tak payah api besar. Dia memang panas. Okay. Garam secukup rasa. And then sis biarkan sampai dia mendidih. Sotong tu tak boleh lama. Jangan lebih daripada 5 minit. Kalau tidak dia liat. Okay. Kacau-kacau-kacau. Dah rata. Dah siap. Gulai sotong. Okay.